Hey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni kita nak tengok macam mana nak buat header lah . Dan konsep letakkan background dalam div dan juga konsep layer lah. Simple layer. Alright, saya ada div ni, div ID header ni. Dan dalam div ni saya letak image lah. Image source header.png. File dia yang ini. Okey. Ini file dia. Belakang ni dibuatkan apa ni? Transparent. Transparent. Alright. And then header ni saya set lah height dan juga width. Width lebar lah 100%. Kita nak consume the whole entire site kita lah. Dan result dia macam ni lah. Okay. So nampak apa ni. Tak ni lah . Okay, saya boleh letak apa tu warna di belakang ni. Okay. Katakanlah saya ambil warna background color . Okay, letak background color lah. Okay, blue black something like this. And save. So, dia akan consume the whole. Alright. Okay. And then, kita boleh juga layerkan dengan image. Dengan image. Sebagai contoh, saya ada image ni. Okay. Ni lah. Tapi ni dia tak transparent . Okay. So, saya boleh letak dia sebagai pattern lah di belakang. Background pattern. Right. Instead of color, saya menggunakan image sebagai background. So, background image. Okay, ni background image lah. Right. Okay, terdapat lah. Cuma kena pilih lah pattern yang sesuai supaya dia tak serabut kan. Okay, kalau kita nak tulisan ni macam tak terganggu, then maybe kita boleh buat something. Kita adjust lah kita punya header ni. Kan? Right. Katalah saya adjust sikit header saya ni. Supaya tak nak ada gangguan . Katakanlah saya masukkan then saya set maybe color putih ke. Apa kali hitam kan. Ni. Okay, contoh mudah lah kan. So so background ni color lain. Okay, just differentiate kan warna. Okay, color hitam sebab kita punya layer ni dah color hitam kan. Kalau saya letak putih ni pelik pula. Okay, kita try ganti. Saya pilih transparent background lah supaya background ni jadi transparent. Alright. So ni saya rename jadi header 2.
Dan kita tukar lah coding ni. Jadi 2 PNG. So layer kita akan dapat macam ni. Ha. Cuma tu lah. Buruk ke cantik ke kan. Ha. Okay. Nampak memang tak cantik lah. Kita tukar balik. 1. Okay, eh. Right. So background ni kalau kita tengok size dia eh. Size dia. Okay, boleh klik details. Details. Alright, 500 ke 500. Padahal kita punya height ni. Right. Height ni ialah 200 pixel. So, clearly dia tak pakai habis lah. Dia pakai half. Half sampai sini je. Kan? Eh, kalau kita tengok pattern ni, dia sampai sini je. So kalau kita nak the whole pattern tu, kita kena kena kurangkan lah. Okay. So kita bagi sama lah 200 dengan height kita punya header ni. Alright. Okey, kita dah apa? Kita dah savekan sebagai file begitu. Okey. Alright. So nampak lah beza, eh? Ha. Okey. Dan kalau kita tak letak apa ni repeat ni, dia akan automatic repeat X dengan Y lah. Tapi kalau kita nak repeat X saja, dia akan jadi macam ni lah. Kan? Right. So dia akan repeat horizontally lah. Eh? So kena adjust lah. Macam mana you nak. And then kalau pandai boleh gunakan transparent untuk background pun boleh. So boleh layerkan balik dengan color. Clearly color kat belakang ni dah tak nampak kan. Baik. So katakanlah saya buka file baru tu kan. Alright. Saya letak sini 200 kali 200. Okay. Okay, mungkin saya upload image yang tadi eh. Isi. Okay. Yang ni 500 ke 500 eh. Saya ambil yang ni. Right. Remove background dia. Ah, kan. So nak differentiate lah. Katakanlah background dia color biru ni. So, saya boleh pakai benda ni sebagai PNG dan kemudian saya save as also transparent background, height dia 200.
Okay. So, pattern untuk PNG eh. So, kali ni transparent. Ha, ini tak transparent eh. Memang background hitam. Dan saya letak, saya tukarlah file ni. Pattern.png. Okay, warna ni katakanlah saya letak warna lain dulu. Letak warna merah ke. Kan? Nak tengok apa efek dia. So, bila saya refresh. Okay, kita nampak. Right. So, background image dan kita ada layer, third layer belakang tu ialah warna. Okay. Sebab apa background image tu kita letak, kita set dia sebagai transparent. Pun boleh juga. Eh. So, kena harmonikan lah. Dan boleh, kita boleh tukar warna dia. Okay. Kalau saya nak blue black balik. Kan? So, saya akan dapat macam ni lah. So, itu konsep image layer hadapan dan kemudian background image dan kemudian the third last layer sekali ialah color itself. Right? Background color. Okay. So, boleh plan lah you punya header you nak buat macam mana kan. So, image and then this image kita boleh set background image. Okay, background image tu sendiri kita boleh ada dua pilihan. Sama ada dia nak biasa, maknanya background color ni tak ada lah. Tapi kalau background image ni sendiri dah transparent, dia akan ada effect background color. So, you ada pilihan untuk background image sahaja atau background color sahaja atau you nak dua-dua sekali, you buat background image ni sebagai transparent. Okay. So, itu sahaja. Sekian. Terima kasih.